hang mai bulan ke, hang nak pi bulan ke, takkan yang tu lesen untuk hang makan depan orang secara terbuka macam tu. Tak ada langsung respect. Tindakan dua orang wanita memakai tudung yang sedang makan secara terbuka di sebuah restoran di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang menjadi perhatian ramai. Ia susulan pelakuan itu dianggap tidak menghormati bulan Ramadan kerana mereka makan tanpa segan silu di khalayak ramai ketika orang lain sedang menjalani ibadah puasa. Bagaimanapun, seorang lelaki yang juga pemilik video bertindak pergi ke kaunter resepsionis untuk memaklumkan mengenai pelakuan wanita berjubah tersebut. Dia kemudiannya telah meminta resepsionis itu memanggil polis lapangan terbang yang bertugas untuk menegur kedua muslimah terbabit. Apa yang mengejutkan jawapan polis berkenaan yang tidak boleh menegur wanita itu dengan alasan ia adalah privasi individu terbabit membuatkan lelaki itu berasa kesal. Assalamualaikum, salam negaraku Malaysia. Saya sekarang dekat Airport Penang. Saya nak apa tengok video ni. Astaghfirullahalazim. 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 Saya pergi dekat kaunter reception dekat Airport Penang ni. Saya beritahu dekat receptionist tu, saya kata ada perempuan pakai tudung, pakai jubah duk makan dekat kedai noodles. Saya suruh reception tu call dekat polis airport untuk pergi tegur perempuan tu. Bila receptionist ni call dekat polis kat airport ni, lepas tu dia beritahu kat saya, dia kata polis kat airport kata tak boleh tegur. Yang tu privacy perempuan tu. Mungkin perempuan tu datang bulan. Hang mai bulan ke, hang nak pi bulan ke, takkan yang tu lesen untuk hang makan depan orang secara terbuka macam tu. Tak ada langsung respect. Lepas tu hang pakai tudung pula. Hang pakai jubah lagi. Apa pandangan orang-orang yang bukan Islam bila tengok orang yang berpakaian muslimah makan secara terbuka masa bulan Ramadan? Saya jadi jam, tak boleh brain bila dapat jawapan macam ni. Islam ni agama rasmi, tapi orang buat Islam ni sekupang dua. Perempuan je yang haid dan nifas, bukan istihadah. Perempuan yang haid dan nifas sedang period, dia tak puasa lah. Dia tak puasa. Okay, tapi nak makan tak? Boleh tak makan di bulan Ramadan? Jawabnya boleh dan tak boleh. Macam mana tak? Maksud boleh ni, hendaklah dia makan itu jika sembunyi. Dia tak makan di depan orang yang puasa. Kalau tak boleh tu, makan depan orang puasa. Dilarang. Ada ulama kata haram, berdosa dia. Makanlah di tempat yang tersembunyi daripada pandangan orang. Jadi makan luar, makan depan anak dan suami yang berpuasa, dilarang, tak boleh. Yang boleh, orang yang puasa tak ada nampak dia makan kerana tidak menghormati orang yang puasa. Tapi banyak orang, isteri dia tak faham. Dia tak faham. Dia makan gitu depan laki dia. Dua pinggang tambah, sedap bang, sedap bang. Suami pula tak bangun sahur. Dalam lingkup habis meja. Suami mengamuk. Tak? Jadi makannya boleh, tapi sembunyi. Kalau depan orang tak boleh.